Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Dalam video ini, kita akan belajar berkaitan dengan langkah-langkah menghasilkan hiasan sandwich. Sebelum kamu menghasilkan hiasan sandwich, kamu terlebih dahulu perlu menghasilkan lakaran hiasan sandwich tersebut. Lakaran akan digunakan sebagai panduan untuk menghasilkan hiasan sandwich. Berikut adalah lakaran yang telah dijadikan sebagai panduan untuk menghasilkan hiasan ini. Dalam video ini, kita akan menghasilkan hiasan sandwich yang bertemakan burung hantu. Sebelum kita memulakan proses menghasilkan sandwich, jom kita tengok alatan dan bahan-bahan yang kita perlukan. Alatan yang diperlukan ialah sudu dan garpu, pisau, papan pemotong, pinggan dan mangkuk. Bahan-bahan yang kita perlukan ialah 2 keping roti, 3 hiris lobak merah, sebiji pisang, 2 hiris timun dan sebiji telur rebus. Sekarang, kita akan memulakan langkah untuk menghasilkan hiasan sandwich ini. Terdapat 2 langkah utama untuk menghasilkan hiasan sandwich. Langkah yang pertama ialah menyediakan bahan-bahan dan alatan. Langkah yang kedua ialah mencantumkan sandwich ini. Langkah yang pertama, kamu perlu menyediakan bahan-bahan tersebut terlebih dahulu. Dalam langkah ini, kamu akan memotong bahan-bahan dan menyediakan inti untuk sandwich ini. Semasa kamu menggunakan pisau untuk memotong, pastikan kamu berhati-hati dan berada di bawah pengawasan orang dewasa. Baik, jom kita mula. Pertama sekali, potong bahagian tepi roti menggunakan pisau. Kedua, potong 3 hiris lobak merah kepada bentuk kaki burung hantu dan paruh burung hantu. Ketiga, potong 2 hiris pisang untuk dijadikan sebagai mata burung hantu. Keempat, potong lebihan pisang untuk dijadikan sebagai dahan tempat bertenggek burung hantu. Kelima, potong 2 hiris timun untuk dijadikan sebagai sayap burung hantu. Keenam, potong telur rebus menjadi hirisan, kemudian hancurkan hirisan tersebut untuk dijadikan inti kepada sandwich. Gaulkan telur hancur tersebut dengan sedikit mayonis dan sos. Baiklah, sekarang kita akan ke langkah yang kedua. Dalam langkah ini, kamu akan mencantumkan bahan-bahan yang telah disediakan tadi. Pertama, masukkan telur hancur di antara kepingan roti. Kedua, susunkan bahan-bahan hiasan tadi
sebagaimana dalam lakaran yang telah ditunjukkan tadi. Baik murid-murid, itu sahaja langkah untuk menghasilkan sandwich yang bertemakan burung hantu ini. Inilah hasilnya daripada proses hiasan yang telah dibuat. Kamu juga boleh mengubah hiasan atau inti sandwich ini mengikut kreativiti dan cita rasa kamu. Selamat mencuba!